Ya, terima kasih atas kes tersebut. Kita sedia maklum negeri Kelantan ya ialah zon hijau ya. Dan kes ini didapati telah balik kampung daripada Ampang iaitu zon merah. Jadi ada kita lihat dan apabila kes ini sampai ke kampung dan telah datang ke klinik kesihatan untuk menjalankan saringan ya untuk kesihatan. Dan kes ini juga dia mengandung 35 minggu dan hasrat dia ialah untuk melahirkan bayi tersebut di kampung. Tetapi bila dilaksanakan ujian COVID adalah positif ya. Iaitu sekarang ini telah diasingkan dan diberi rawatan. Tetapi apa yang pasti ialah kita sedang menjalankan acute case detection ataupun tindakan yang seterusnya untuk kontak rapat dan juga kita lihat kepada sama ada jangkitan yang didapati itu di kawasan red zone. Jadi kita sedang menjalankan siasatan dan bila kita dah ada keputusan baru kita boleh maklum pada semua.